Assalamualaikum. Hari ni kita ada tapak air sober. Tapak adjustable yang bawah. Dia punya boost lalu rosak. Sekarang kita customer hantar, suruh custom buat boost baru daripada material yang lagi bagus lah. Nanti kita tonton sampai habis macam mana dia buat. Kalau ada masalah boost cepat rosak, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering. Sekarang kita proses nak buat boost lah. Ni boost ni, dia tengok dia buat boost. Nak boost dulu. Ini memang kilang dia, tempat buat boost, custom boost. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada boost pecah, boost cepat rosak, pakai tak tahan lama, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Dia orang boleh custom boost. Nak yang keras, yang lembut, semua ada. Bagi tahu je, ikut kesesuaian anda. Nampak? Nampak? Nanti dah siap, kita akan press masuk dekat absorber boost ni. Memang terbaik, hasil kerja. Yang dah siap dia jadi macam ni. Hari ni dia dah mesin, dah jadi boost, semua dia dah buat dah. Dah jadi warna merah. Ni asal dia. Yang asal ni dia memang tak tahan. Datang dekat LAN Automotive Engineering Work, dia dah custom siap. Dia nak kena masuk. Nampak? Ini ada besi dia sini. Besi tengah ni. Depan masuk kan. Okay, dia boleh masuk, nampak? Masuk lah. Yang tengah menonton, kalau ada nak custom boost, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Ni boost semua yang dia dah custom dah. Okay, tengok sana. Dah siap dah. Dah siap dia jadi macam ni. Nampak, kita press. Okay. Alhamdulillah, engine mounting dah siap. Nampak? Memang terbaik lah. Yang mana pakai kereta engine power-power tu, masuk gear sentap, boleh pakai engine mounting ni. Ada yang lembut, ada yang keras, ada yang sederhana. Mana-mana boleh pilih. Boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Yang tengah menonton, harap boleh tekan button subscribe dan share. Mungkin ramai yang cari engine mounting ni, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Sini memang kilang dia, tempat buat kilang, tempat buat engine mounting. Nampak sini? Memang kilang dia. Datang satu tempat dia, semua boleh buat. Bawa kereta pun boleh, kita orang boleh buka pasang. Hantar barang saja pun boleh, kita orang boleh press keluar.